4 movie non-English yang menarik. Nak tahu apanya? Jom layan intro terlebih dahulu. Boom! Marhaba, assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menonton Max Aaron Fit. Alright guys, konten kali ni kita akan buat movie review. Dah lama tak buat movie review, tetapi ada berbeza sikit dengan sebelum-sebelum ini. Itu kita akan buat movie review top 4 non-English movie. Okay guys, so non-English, kita tengoklah movie-movie apa yang menarik yang tidak menggunakan bahasa English, yang basically kalau kita tengok orang cakap cerita-cerita English saja yang best. Sebenarnya di luar sana banyak yang bukan menggunakan bahasa English also best-best juga guys. So macam biasa, before kita go even more further, nak korang tekan butang like dan juga subscribe supaya korang tidak ketinggalan dengan konten-konten menarik akan datang. Alright guys, kita pergi pada movie yang pertama bertajuk Hunt. Film genre action ala-ala macam spy dan juga espionage punya style. Kisahkan konflik dalaman dan juga konflik di antara North Korea dengan South Korea. As you all know, sampai ke hari ini mereka mempunyai sejarah yang agak hitam orang cakap. Basically, masing-masing tak boleh mengalah. Dan until today memang kita nampak mereka cepat trigger . Dan cerita ni mengisahkan nak mengetahui siapa yang pecah lubang, siapa yang mole, siapalah yang orang cakap memberi info kepada North Korea tentang keselamatan, isu-isu keselamatan di dalam negara South Korea ni. So apa yang menarik is dalam cerita ni daripada peringkat awal sampai ke akhir, korang tak akan tahu siapa yang hero. Dan juga korang nak tahu siapa yang jahat pun korang confused, because basically dia ada dua watak utama dalam filem tersebut. Dua watak utama ni adalah top cop. Top cop ni kira macam polis-polis yang hebat lah. Satu di bahagian siasatan luar, satu di bahagian siasatan dalaman ni. So apa yang membuatkan ia orang cakap nampak a bit conflict is masing-masing menuduh siapalah yang tukang pecah lubang, siapalah yang memberi maklumat kepada North Korea ini. So misi mereka adalah untuk membunuh Presiden South Korea dalam satu majlis di Thailand. So macam saya cakap tadi, daripada first sampai akhir korang tak akan tahu siapa musuh, siapa hero sebenarnya pun korang tak tahu. So ada satu watak utama yang saya anggap hero because dia pelakon utama dalam Squid Game. Tapi malangnya kalau tengok dia punya cara watak dia tu macam tak menampakkan dia hero, nampakkan dia musuh. Okay guys, so korang kena layan that film 2 hours plus 2 jam lebih. Film yang best. Okay guys, so cuma satu je lah, dia slow burning sikit lah, tapi action tetap ada. Okay guys, itu filem pertama, Hunt. Okay guys, kita pergi pada filem yang kedua bertajuk Emergency Declaration, filem dari South Korea. Filem yang boleh dikatakan boleh berlaku dalam situasi semasa dan logik punya situation lah, dengan keadaan penyebaran penyakit yang agak bahaya kan buat masa ni. So filem ini berkisahkan seorang bapa dan juga anaknya tu ingin pergi makan angin, menaiki kapal terbang ke Hawaii, dan kebetulan beliau terjumpa seorang individu dekat airport yang agak very suspicious, macam tak betul pun ya juga. Dan kebetulan orang tu juga naik sama satu kapal, satu flight dengan dengan anak beranak ni lah. So dalam kapal tersebut ni memang dia dah nampak yang this guy ni memang very, orang cakap nampak macam very freaky sikit lah, bahaya masuk bilik air pun, duduk lama-lama apa semua. Rupa-rupanya this guy ni memang mempunyai agenda tersendiri, iaitu ingin menyebarkan satu penyakit yang sangat-sangat berbahaya. So dalam kat situ tu, bila bapaknya dah tahu dah yang lelaki ni sangat bahaya, berlakulah dia punya orang cakap pergaduhan dan pertelingkahan dalam kapal terbang, dan suasana haru biru lah dalam flight tersebut. So filem yang boleh dikatakan agak lama, 2 jam setengah, dan terdapat a few drama dan juga action dan terdapat adegan-adegan yang sangat sedih lah. Yalah kan, basically kalau dah tahu flight tu berpenyakit, penuh dengan penyakit, kebanyakan airport-airport di luar negara sana tak nak terima
kapal terbang ni atau flight ni untuk landing. So itu yang buatkan rasa macam, oh, kalau berlaku kat kita ni, apa yang terlintas dalam kepala otak kita, rasa macam wow, kenapa macam ni boleh berlaku, sedangkan you know, treatment tu ada, tetapi diorang tak nak take the risk, so diorang paksa flight tu untuk pusing dan kebarang kalian mungkin akan kehabisan minyak dan terhempas dan semua orang mati. Alright guys, filem yang best, pelakon pun best, lakonan tahu je lah, kalau South Korea, orang-orang Korea ni kalau berlakon ni, bab action pun best, bab sedih pun best, cuma part CGI tu mungkin diorang nak jimat kos, because nampak agak murah sikit, tapi bukan level CapCut punya style lah kan. So saya bagi rating filem ni 8/10. Yang filem tadi tu pun saya bagi 8/10. Okey kan, filem Han tadi tu saya lupa nak bagi rating. Alright guys, filem yang ketiga non English bertajuk My Name Is Vendetta. Filem bahasa Itali, sangat-sangat rare bahasa Itali, berkisahkan seorang bapa ini yang mempunyai satu background dan juga dia history-nya agak ganas dan luar biasa, kerana beliau adalah seorang pembunuh upahan, dan apabila satu misi tu dia dah selesai, beliau dah kira cuci tangan, dah tak nak bunuh orang lagi. So apa yang berlaku is beliau telah menjalani hidup macam biasa, normal life, kahwin, ada anak perempuan, lepas tu anak tu pun dah besar apa semua. At the same time, musuh-musuh bapanya ni pun, lelaki ini pun sedang dicari, sedang mencari beliau, sedang mencari, dan over the years diorang tak jumpa. Tetapi ada sekali tu anaknya tu pergilah ambil gambar bapanya tu dan share dalam social media. Bila dia share dalam social media, maka musuh-musuhnya dapat detect bapanya ni kat mana. So bermula daripada situ lah, seorang-seorang orang kenalan dia bapanya telah dibunuh, sampai satu tahap anaknya pun hampir-hampir dibunuh. Filem berdurasi 1.5 jam. Penuh dengan action, dan juga dia punya orang cakap pembunuhan tu agak dahsyat jugalah, tak sesuai ditonton oleh budak-budak kecil lah. So guys, so filem yang bertajuk My Name Is Vendetta, filem ini saya bagi 8/10 juga, because apa, memang very straightforward, tak ada complication sangat. Cuma dia punya pembunuhan dia tu agak very aggressive lah, ruling man. Alright guys, korang boleh layan filem ni. Okay guys, filem Italia. Okay guys, so itu yang ketiga. Alright guys, filem seterusnya bertajuk Troll, T-R-O-L-L . Filem Norwegian, Norway punya bahasa. So filem yang boleh dikatakan berkisahkan daripada filem fairy tale orang-orang Norway, iaitu sesuatu sumpahan yang berlaku terhadap satu perkampungan, dan dalam perkampungan tersebut ada beberapa individu yang disumpah jadi batu dan lekat dekat satu pergunungan ini. Masuk era baru, kerajaan telah putuskan untuk pecahkan gunung tersebut untuk buatkan highway kat situ, namun mendapat tentangan daripada orang kampung lah, because mereka cakap you know, the gunung ini mempunyai history, ada sejarah, you know, kalau boleh jangan pecahkan, nanti mungkin akan berlaku benda yang tak baik. Memang betul pun berlaku benda yang tak baik. Apabila proses pemecahan tu sedang berlaku, ada satu gergasi yang keluar daripada gunung tersebut. Mereka tak tahu nak macam mana nak react, especially kerajaan Norway ni. So terpaksalah panggil ahli-ahli pakar ni, nak cari satu solusi macam mana nak menangani masalah ini. So filem yang boleh dikatakan nak berkait rapat daripada sejarah kepada situasi semasa, dan juga yang best pasal filem ni, very straightforward yang pertama. Yang keduanya, CGI dia pun not bad juga for a foreign punya movie, for a Norway punya movie. Pada saya okey lah, memang best lah, not bad. So pada anda di luar sana, kalau korang nak layan filem ini, ada di Netflix. Filem ni saya bagi 7/10. So guys, so I think that's all for today. Kita punya 4 movie review, Han, The Emergency Declaration, lepas tu Troll, lepas tu My Name Is Vendetta. So 4 movie ni is a non-English movie. Korang boleh baca dia punya subtitle kalau korang nak faham. You know, why not try out filem-filem yang bukan English ni, ada yang best-best kat luar sana, selain daripada cerita Korea. Cerita Korea of course lah, definitely memang best lah. Okay guys,
So guys, jangan lupa untuk tekan butang like dan juga subscribe supaya korang tidak ketinggalan dengan konten-konten menarik akan datang. Okay guys, see you, take care, peace out. Bye.